بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah, para penonton sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran setinggi-tingginya kepada Allah Azza wa Jalla Kerana memberi ruang kepada kita untuk menambahkan ibadat Mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla Walaupun dengan Kata orang selu-selu lemah tapi kita ada. Jangan tak bergerak, itu tak boleh. Sambungan kita dalam tafsir juzuk yang ke-27, surah yang ke-54, surah Al-Qamar. Surah Al-Qamar. Perbincangan kita pada kali ini bermula ayat 43. Ayat 43 buka Quran kita baca kemudian kita bagi kepada terjemahan dan huraiannya insyaallah A'udzu <tuh> <tuh> billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim Akuffarukum khairum min ulaiikum أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر ان المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر انا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر Balik pada cerita kita Susunan ayat dalam surah Al-Qamah menarik dia punya siap ujung dia comel semua ra belaka azabi wa nuzur mustaqir muddakir kan cuma dalam sini yang lepas Allah SWT ulang banyak kali ha, tengok siapa dia yang buat hitungan analisa berapa kali fazuqu azabi wa nuzur fahal mim muddakir Setiap kali habis cerita dia ulang ayat ini. Walaqadiyasana al-Quran lizikri fa hal Ya. Cuba kira. Buat analisa berapa kali. Supaya kita ingat Allah Taala ulang bukan tak ada kerja, ulangan itu memberi kekuatan dipanggil takkid. Allah ulang. Adakah tidak orang yang ada Akar, Adakah tidak orang yang berfikir? Adakah tidak supaya kita tidak khayal baca Quran? Hmm. mudzakir azabi wa nuzur. Fazuqu azabi wa nuzur. Semua ini dia panggil ulangan itu menunjukkan kepada kekuatan ataupun takkid menguatkan amaran yang diberi supaya kita makin gerun dan kita semakin takut untuk melanggar perintah Allah Azza wa Jalla. Tengok ayat 43 yang kita beri situ. Akuffarukum khairum min ulaikum Am lakum bara'atun fi zubur Adakah orang-orang kafir Kamu Wahai kaum musyrik Mekah Ayat ini Berapa kaum yang kita dah bincang Dalam yang lepas lima kan Habis lima Kita yutan balik ke Mekah sebab perbicaraan kita Episod kita sekarang Episod di Mekah Maknanya sudah habis cerita umat dulu Sekarang ni kita balik Kepada cerita kita Itu dia panggil membumikan Jangan duduk tengah cerita di Cerita-cerita-cerita akhir kali habis habislah Cerita kita turun kepada kita Mengambil pengajaran dan ibrah Supaya kita reti Apa yang kita sepatutnya lakukan Adakah orang-orang kafir kamu, wahai kaum musyrik Mekah? Lebih baik Dari sudut Kekuatan Kekayaan dan kehandalannya Daripada kaum-kaum Kafir yang tersebut itu Berapa kaum kafir kita sebut? Fir'aun Lagi? Hmm Sebelum pada Fir'aun, siapa dia? Uh, kaum Lut Fir'aun Lut apa ni Ad Samud kaum Ad dan siapa dia mula-mula Kazabat Adun kan Nuh AS Nuh Ad Samud Lut kemudian mari dengan Fir'aun kalau nak banding dengan pokok ni mana kuat Allah Ta'ala suruh Perubat kapi ni celik mata Buka mata tengok Siapa dia yang lebih kuat? Lima tu Hebat-hebat belakang tu Fir'aun peninggalan dia Al-Ahram Siapa hari ni orang pakat hidup selfie tengok Tak ambil pengajaran juga Selfie Kau samut Oh ni Saleh Lut Pakat hidup benar di laut mati Maknanya Kita ni tidak ambil pengajaran Puak-puak kuris pergi pagi, pergi cerita, pergi saif, duk tengok. Allah kata, "Mu tengok, mu kuat, ke buat tu kuat." Hmm. Atau ada ke kamu yang mempunyai sebarang bukti dalam kitab-kitab suci tentang kebebasan kamu daripada dari terkena azab? Mu ada kitab? Mana ada kitab buat ya? buat Quraisy ni baca apa tidak? Dia panggil al-ummi, kumpulan yang tidak membaca dan tidak menulis. Ada juga orang kata ada tu hak pandak tidak ramai tidak jadi satu kumpulan masyarakat yang membaca kalau ada seorang dua pun orang yang panggil ia ya, terpencil ada bukan kata langsung tak ada tapi bukan satu budaya puak ni ni baca tidak Allah Taala peringat kepada kita mu jangan berani berani kan mu ada kita ke nak nak yakinkan bahawa kamu ni betul hmm. أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُتَصِرٌ Allah jawab Sebenarnya Mereka tidak mempunyai sebarang bukti Tak ada Bahkan mereka akan berkata dengan angkuhnya Kami satu kaum yang bersatu ah. Yang sudah tentu dapat membela diri konon kononya lah Dia kata kami ni Kabilah, Kabilah yang ada ni bersatu, bersatu di dalam perjuangan, oh, bersatu dia bersatu itu baru berjuang. Kan? Ini itu sangkaan-sangkaan Ia menunjuk, menunjukkan kepada kepada konon-kononya dia tu kuat. Aha. Allah menjawab, muntaf berasa besar. ayat 45. Sayuhzamul jam'u wa yuwallunaddubur Kumpulan mereka yang bersatu itu Tetap akan dikalahkan Dan mereka pula akan berpaling lari oh, Bila Tengok nota di bawah Dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala membayangkan tentang kekalahan yang dialami oleh kaum musyrik Mekah semasa mereka menceroboh dan bertempur dengan tentera Islam di medan Badar. Ini yang pelik ni. Ha? Hal ini diterangkan sebelum peristiwa itu berlaku. Sebagai satu mukjizat yang membuktikan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ulama tafsir kata surah ini makkiyatun. Surah ini diturun di Makkah. Tapi Allah cerita ada apa ni? Sayyuh zamul jam'u wa yuwalluna dubur. Muakkakan. Puak-puak -puak satu eh, kamu ni Quraisy. Mu tak sedo anggap mu bersatu, mu akan Bila, ha, dalam peperangan badar sebab peperangan badar adalah peperangan yang pertama berdepan secara bersenjata di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kaumnya sendiri iaitu Quraisy yang dihadiri oleh pembesar-pembesar Quraisy -pembesar Abu Jahal hadir Abu Tembah Rama semua mereka bapak-bapak ni mati belaka dalam peperangan badar yang tak perginya siapa Abu Sufyan Allah Ta'ala panjangkan umur dia kerana dia nak masuk Islam. Masya Allah. Rezeki dia. Abu Sufyan tak pergi. Sebab dia bawa rombongan perdagangan daripada Syam buat balik ke Mekah. Buat-buat delegasi, Awak panggil, bisnes ni. Daripada Syam, Abu Sufyan buat balik. Dia tak ada pergi ke Badar. Seorang yang lagi Pak Abu yang selamat dalam pengabadan ni siapa? Tanda pelajaran. Abu Lahab bin. Abu Lahab ni pak saudara Nabi bila Abu Jahal kerah nak pergi perang dengan Nabi Abu Lahab orang panggil kelok kepala eh hey, tak boleh pergi mati untuk menggantikan dia Abu Lahab telah menggunakan pendekatan yang diguna oleh Ahlung sekarang dia pergi cari siapa tak boleh bayar hutan dia mari mau ganti aku pergi dengan Abu Jahal dia tak pergi duduk Mekah tapi dia mati. Dia tak mati dalam badar tu. Tapi mati. Lepas tu, cuma nak ceritanya pandar dia tu. Oh, ah, pandar dia. Jadi ayat ini Allah SWT walaupun ayat Mekah, tapi Allah ceritakan mereka akan mati. Mereka akan tewas dalam peperangan badar. Hmm. Kata di Umar radhiyallahu anhu. Lama nazalat Tatkala turunnya ayat ini, sayuh zamul jam'u wa yuwalluna dubur ja'altu aqul. Kumpulan-kumpulan ni akan kalah. Aku duk kata dalam hati aku, ayu jam'in sayuh zam. U. Kumpulan mana akan kalah ni? Game mana ni? Oh. Aku tak tahu kumpulan mana. Sehinggalah ra'ahu bi'ainaihi aku tengok sendiri pada hari peperangan Badar dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni sayuh zamul jam wa yuwalluna dubur sayuh zamul jam wa yuwalluna dubur kumpulan kumpulannya ni akan kalah mereka akan lari ah oh. Umar kata hari ni baru aku faham bahawa Allah Taala sebut ayat itu di Mekah dulu nak memberi kekuatan semangat kepada orang Islam bahawa kita akan menang. Ah oh, kita akan menang. Mereka akan lari. Itu ini dipanggil isyarat bahawa itu dia dalam bahasa kita dipanggil mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala beri isyarat kepada dia satu benda yang akan berlaku. Alhamdulillah peristiwa itu telah berlaku. Ali ali tafsir, ahli ahli tafsir, ahlu -ahlu siar, penulis-penulis kitab-kitab sirah mengatakan itulah Uh, peperangan ini berlaku dalam peperangan Badar. Peristiwa ini berlaku dalam peperangan Badar. Abu Jahal dan geng-geng dia tewas tu di dunia tengok di akhirat pula ayat 46 Balisatu mawiduhum wasatu adha wa amar bukan kekalahan itu bukan saja bukan sekak perang badar aja bahkan hari kiamat ialah hari yang dijanjikan kepada mereka untuk mereka menerima balasan yang sepenuh-penuhnya oh. Jangan sedar hati, atas dunia ni mu boleh dia. Akhirat esok lagi dahsyat. Wasaatu adha wa amar. Wasaatu adha as-saah bila kita sebut saah di sini dengan bahasa al-Quran dan sunnah iaitu kiamat. Dengan mana al-qiyamah? Sebab apa? Dinamakan kiamat dengan saah sebab terlalu cepat berlaku. Pom tiup suruh naik Israfil Zem mati habis Pom tiup sekali lagi Pakat bangun belakang Laju Lalu tu dia kata sa'ah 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 Sa'at Beberapa sa'at saja. Eh sa'at ni sekejap ya Sawa ni Beberapa sa'at hmm. Maknanya kamu fui buat kapi tidak akan berakhir episod kamu atas dunia. Tidak kata Abu Jahal mati dalam perayaan badan agak maka sudah setakat itu. Tamak dalam Allah. Bahkan mereka akan dijanjikan dengan satu lagi perjumpaan yang besar. Iaitu hari akiamat. Wasa'atu adha wa amar. Kiamat itu lebih dahsyat, lebih besar. Dia punya bala bencananya. Haa, oh, sudah. Hmm, insyaAllah. Tabarakallah. Allah kata apa? Hmm? Azab seksa hari kiamat itu amat dahsyat dan amat pahit, amat berat siksaannya ayat 47 innal mujrimina fi dalalin wasu'ur sesungguhnya orang-orang yang berdosa berada di dalam keadaan sesak di dunia dunia sesak dan di akhirat pula mereka berada dalam api neraka, Nauzubillah. Allahu Akbar Apa nak kata? Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim Zuku masa saqar Semasa mereka diseret dalam neraka Dengan tertiarak Ayy. Orang oh, kelata kata heret susah Heret susang Maknanya heret terbalik Arik kaki Allahu Akbar Tertiarak di atas muka mereka Dikatakan kepada mereka Zuhu Masya Rasakanlah kamu akan bakar api neraka Ambil Enak sangat tu oh, Paroknya bagus Nyebubuh dia Ambil Nak kata apa Na'udzubillah Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin Sesungguhnya kami menciptakan tiada -tia sesuatu menurut takdir yang telah ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Ingatlah. Mana bila orang ni kena tarik atas muka, eh hok ni paling berat sekali dah. Muka ni tempat paling mulia tiba-tiba dia ditarik di atas muka dia. Dicampak ke dalam neraka na'udzubillah penghinaan yang cukup dahsyat. Baik, kita belajar di sini satu ayat. Ayat 49 ini perlu ditadabur. Perlu diteliti. Tentang apa yang Allah Ta'ala nak ceritakan kepada kita. Di dalam ayat ini tentang takdir. Inna Kulla syai'in khalaqnahu biqadar Sesungguhnya Allah kata kami menciptakan Tiap-tiap sesuatu menurut takdir yang ditentukan Para jemaah sekalian Beriman dengan qada dan qadar Apa makna qada Perkara yang telah diputuskan oleh Allah Azza wa Jalla Aw oh mana kadar perkara yang telah ditakdirkan oleh Allah. Benda ni akan berlaku. Lari tak boleh lari. Nak lepas diri tak lepas kalau sudah ditulis. Cuma oleh kerana kita tidak tahu apa yang telah ditulis oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita maka menjadi tanggungjawab kita berdoa memohon kepada Allah Azza wa Jalla supaya tidak terkena ke atas kita bala bencana Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dunia wal akhirah kan doa yang selalu kita baca pada waktu pagi zikir-zikir waktu pagi jangan lupa baca para jemaah sekalian inilah di antara kepala modal kita aset kita dalam bahasa budak-budak ini panggil takaful insurance Sehingga para ulama mengatakan zikir waktu pagi dan petang ini ibarat seperti perisai baju besi bagi seorang pejuang. Pejuang-pejuang mereka nak pergi berperang dia buat apa? Dia pakai baju besi. Kita yang nak selamat di dunia dan akhirat kita baca zikir waktu pagi. Maka saya kempen sangat-sangat di antara buku kita ni zikir waktu pagi dengan petang ni jangan lupa kita baca sebab inilah perisai benteng kita. Sebab terdapat bacaan-bacaan dia kata apa? Ada bacaan siapa dia baca dijaga daripada syaitan, daripada jin, daripada keburukan. Ada bacaan kalau kita baca dengan yakin dan percaya Allah akan sekalau mati Allah Taala bebaskan dia daripada api neraka. Apa lagi yang kita nak? Inilah inilah benteng pertahanan yang paling kukuh supaya kita selamat di dunia dan selamat di akhirat insyaallah maka bila kita kata kita beriman dengan qada dengan qadar dengan ketetapan Allah azza wajalla itu di sini kita kena dia dia masuk dalam rukun iman kan rukun iman salah satu rukun iman dia antu minabil qadari khairihi wa syarrihi kita beriman dengan takdir Allah Taala yang baiknya yang tak baiknya. Maka ayat ini Allah kata khalaqnahu inna kullasyai'in khalaqnahu. Allah Taala jadikan semua benda itu biqadarin dengan takdir yang telah ditetapkan Allah. La yazidu wala yanqus. Takdir Allah Taala ni tak nak kuat tak nak cepat. Allah kata sekian-sekian. Peristiwa ini akan berlaku pada saat ini. Kalau dia tuhat tuhat tulis tuha, tuha. Orang ni mati di sini Kita tak mau pergi Tak kaji pergi pun situ Tiba-tiba bila nak mati Eh nak pergi eh Peristiwa yang berlaku kepada Salah seorang daripada jemaah haji yang mati Ketika keren Keren yang ngakak baga-baga Di majid haram terbalik Berapa tahun dulu Berapa tahun? Tahu berapa? Ya? eh? yang menempat lima tahun dulu dah. anda tengok dalam rakaman masjid haram CCTV tunjuk orang itu saing jalan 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 pakcik kita ni rahimahullah orang nak mati situ Sapa di tempat keren nak jatuh tu dia tunggu situ entah dia cari apa dalam TV tunjuk duduk cari poket benda-benda saing kawan dia jalan dua ke kawan dia pergi dia tunggu situ sebab kita tengok Masya Allah takdir Allah Azza wa Jalla dia tunggu buat apa tau cari benda-benda nak buat cari tengah dia tunggu tiba-tiba mari hal, halilenta pom terbalik keren tu zop betul-betul tempat dia duduk kita kata Masya Allah ajar dia menunggu di situ dia berhenti di saat orang lain semuanya berjalan pergi itulah takdir Allah Azza wa Jalla sama juga kita kalau Tuhan takdir contohnya seorang ni Eksiden kereta pada pukul 5.5 minit tang contoh eh, dia keluar rumah pukul 5 selamat tapi tak kena Allah Taala mengatas segala gala pergi Allah tinggal pula doh kertas kau buku pusing balik sebab apa nak tunggu 5 5 minit yang akan berlaku peristiwa di situ tak akan boleh lagi nabi kata jaffatil aqlam wa tuhiyatus suhuf tak kena Allah Taala itu telah ditulis kalamnya telah menulis dakwanya telah kering maknanya tak ingat kata apa dah hmm. cuma itulah yang dikatakan al qadaru sirullah fil ardi takdi Allah taala itu rahsia Allah taala kita tahu kalau kita tahu senanglah pula hari ini berlaku sekian-sekian kepada awak mungkin sini akan berlaku benar kita tak ingat kita tak tahu masalahnya tak tahu maka bagaimana kita nak nak minta petunjuk supaya kita dapat benda baik di antaranya kita kena kaji nak ke tak nak lepas kita buat kajian secara manual kita kena solat istikharah minta petunjuk biar Allah Taala tunjuk kita ni betul ke tak betul ha artinya segala benda itu takdir Allah Taala cuma kita kena ingat manusia ni diberi akal pilihan supaya kita buat pilihan yang tepat pilihan yang betul dalam membuat pilihan jangan kata aku ni macam robot ya orang pecik tekan swiss berlaku kepahaman macam ni dalam dunia Islam ni nama dia kepahaman golongan jabariyah jabariyah ni dia kata manusia ni macam robot seperti bulu di udara ikut dia tiup oleh angin ke kanan atau ke kiri itu dia panggil pokok Jabariyah. Kita ni tak ada tak ada ikhtiar. Satu lagi kumpulan nama dia apa ni pokok Qadariyah pun yang menafikan qadar Allah Taala. Tuhan tak tahu apa, jadi baru tahu. Ah ha, takdir. Ini kumpulan-kumpulan yang dikira sebagai ajaran sesat. Kita pengikut ahli sunnah wal jamaah ni kita wasatun bainal ifrat wat tafrid. Kita duduk tengah-tengah. Kita kata manusia ni semuanya berlaku peristiwa ni dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Memang tak boleh lari dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Namun begitu Allah Taala beri kepada kita akal, pemikiran. Yang kita boleh berfikir bagaimana nak memilih yang baik, bagaimana kita nak menjauhkan diri daripada perkara yang buruk. Allah Taala sebut dalam Al-Quran dalam surah yang kita baca pada pagi jumaat inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura ha. inna hadainahu sabil kami telah anugerahkan kepada manusia jalan otakmu boleh berfikir Imma syakiran sama ada mu beriman wa imma kafura ataupun mu kafir dua ya beriman atau kafir mu pilih dia nak maka di dalam kaedah kita belajar ilmu ni dia panggil ilmu al iradah masyiatullah ketetapan kehendak Allah azza wajalla tidak akan berlaku kecuali dengan apa yang ditakdir Allah tapi oleh kerana kita tak tahu, maka kita kena berusaha memilih yang terbaik. Memilih yang paling comel sekali. Maka Allah kata, sahah, sahah al-ikhtiar, cara kita nak pilih jalan yang baik itu luas. Kerana itu kita diberi pilihan dan kita dimuhasabah. Dihisab. Allah Ta'ala kata kepada Ahlul Jannah dalam surah At-Tur yang kita baca, bima kuntum ta'malun eh ahli syurga Ambillah lah nikmat-nikmat yang besar ni dengan sebab usaha yang kamu lakukan muata dunia yang baik aku baik Allah kata kepada ahli neraka dalam surah al-sajdah ayat 14 Bima kuntum ta'malun dengan apa dengan sebab apa yang kamu lakukan. Ataupun dalam ayat lain kata ma apa yang kamu lakukan. Itu menunjukkan keadilan Allah Azza Wajalla. Tuhan akan balas mengikut apa yang dia buat. Orang ni buat ni, ni mu dapat. Orang ni buat ni, ini kamu dapat. Masya-Allah tabarakallah. Dalam ilmu akidah dia panggil iradatullah. Iradah ada dua kategori. Tanda ni para pelajar. Iradah satu dia panggil iradah kauniyah. Allah Taala nak no, alam ini jadi gini-gini. Maka dia akan jadi kaum payakun. Satu lagi dia panggil iradah syar'iah. Kerana Allah Taala mengikut syarak, Allah nak semua manusia ni jadi beriman pada Allah. Tak mau kafe. Tetapi satu lagi iradah yang pertama tadi iradah kauniah, Allah Taala tetap dah. Abu Jahal mati kafe. Firaun kafe. Abu Lahab kafir. Maka dia tak akan berubah. Itu dia panggil iradah kauniyah, perkara yang Tuhan dah tetap tak akan berubah, tetapi iradah syar'iyah Allah nak sebab tu dia panggil ya ayuhan nasu budu rabbakum, ai eh manusia sembahlah Tuhan. Jadi kita kena memahamilah dalam isu ni dua kehendak Allah Taala yang pasti berlaku, ada kehendak yang Tuhan nak orang yang beriman, tapi kira iradah kauniyah kata dak dia rapi teguh. Macam Fir'aun Macam Abu Jahar Macam Abu al tu. Wal-Aiyah Subillah Kesimpulannya Ahlus Sunnah Duduk tengah-tengah Kita kata manusia ni Ada akal Boleh memilih Berdasarkan kepada iradah Berdasarkan kepada Takdir Allah Azza wa Jalla Oleh kerana kita tak tahu Kita jangan kata ini takdir Allah Sebelum kita usaha buat hmm. Baiklah Uh, di antara kesalahan anda tuan-tuan di antara kesalahan manusia salah guna ayat takdir dia kata bila dia kena tangkap kena igak buat maksiat ke buat dosa ambil rasuah ke nah, tak kuasa yang ambil rasuah tiba-tiba SPRM lagi tangkap orang marah dia eh hey, Jay, kenapa buat ni dia kata jangan marah. Itu semua takdir Allah Azza wa Jalla. Ha. Betul atau tak betul? Jawabnya tak betul jalan lah gitu. Eh, mu nak ha ambil rasuahnya. Sibuk ke takdir apa? Mu tahu dah rasuah ni haram di sisi Islam. Rasuah ni haram di sisi undang-undang. Rasuah ni jijik di segi kebiasaan manusia apa tahu benda kotor. Mu buat kenapa? Patut menyalahkan takdir. Kita kata tak. Tapi Nak menenangkan keadaan Kita kena kembali kepada takdir Contohnya Kita dah jaga Peraturan SOP cukup Bawa kereta ni baca Bismillah Subhanallah Zizakhara Nahaza Jaga segenal Jaga disiplin Jalan ikut Dia punya tata tertib Tata kelola jalan raya Tak langgar kita SOP Tiba-tiba mari kereta mabuk, na'uzubillah. Mari kereta laju, lepas kawalnya, bom, dia langgar kereta awak. Maka ketika itu, untuk menenangkan hati kita, kita kata apa boleh buat? Saya dah berusaha untuk yang terbaik. Saya dah ikhtiar, ikut peraturan. Tapi takdir Allah Ta'ala mengatasi segala-galanya, hancurlah kereta saya. Takdir Allah Ta'ala juga, saya selamat itu dia panggil kita boleh berhujah dengan takdir untuk menenangkan keadaan seorang bapak didik anak dia daripada kecil bagi makan kismis juga dia tak pagi. nak suruh anak cerdik contohlah atar tuition lagi pilih sekolah yang terbaik bayar beribu bayar -baya. tiba-tiba mari SPM masya-Allah si capo si capo <zoysiar> eh tak ada Kita kata itu takdir Allah Azza wa Jalla Nasib sayalah Usaha sudah ada Teknikal Jadi Tak dapat Itu dipanggil takdir Allah Azza wa Jalla Banyaklah benda-benda kita ni Kadang-kadang kita rancang anak kita ni Nak masuk universiti tu Masuk tempat mengaji sini-sini Tapi tak dapat Kita kata itu takdir Allah Azza wa Jalla Kita balik kepada Qadar dan Qadar Kita pun tenangkan hati kita Kita kata ini Allah Ta'ala pilih al khairu makhtarullah yang baik itu apa yang telah dipilih oleh Allah Taala untuk kita kita sabar kita menerima takdir kita terima ketetapan Allah Azza Wajalla insya Allah InsyaAllah kita jadi tenang tapi jangan sekali-kali menggunakan hujah takdir ketika buat maksiat buat musib buat apa ni bencana buat apa ni benda-benda tak baik uh, jangan salah saya polis tangkap dia kerana mencuri cik Awak kena belajar akidah. Saya mencuri dengan takdir Allah Ta'ala. Ah, boleh pada. Itu salah. Kalau ada orang cakap macam ni, kita duduk dia. Lepas dia cakap, kita ambil penumbuk. Bom. Wui, atas raya dia. Aduh, dia kata. Celaka mu, kenapa tumbuk aku? Ha, sorry bang. Takdir Allah, saya tumbuk awak hari ah, ni. Ha, baru tahu. Agak-agak dia terima kalau tak takdir tadi. Hangit tak akan terima. Takdir kok juga mana mu ni? Tumbuk atas palu aku. Maknanya jangan menyalahkan takdir di dalam perkara-perkara keburukan yang kita buat tapi kita nak menyalahkan Allah Taala itu tidak betul. Cuma kata dari kata ulama kata tulis. Kata dari para ulama yuhtaju bil qadari fil masaibi la fil ma'aibi. Tulis hena. Kan? yuhtaju bil qadari fil masaib la fil ma'ayib kita boleh berhujah dengan takdir Allah Azza wa Jalla di dalam perkara-perkara yang terlibat dengan musibah untuk apa? untuk menenangkan hati melapangkan dada apa boleh buat saya ada usaha saya ada ikhtiar saya dah buat tu buat ni, tapi Allah Taala takdir Allah Taala mengatasi segala-galanya tak dapat, tak dapat diselamatkan, tak dapat melepaskan, kena juga ataupun yang kita hajat tak dapat, kan? Kita kata takdir Allah Taala, baulah hati kita tenang. Kita berkata al khairu mahtarahullah la fil ma'ayib. Jangan guna takdir untuk nak membetulkan keaifan kita. Kenapa awak mencuri? Takdir Allah. Kenapa membuat benda jahat ni? Takdir Allah, pain, buih sebut tiada Ha, biar dia celik mata. Kenapa tumbuk saya? Takdir Allah. Ha, agak-agak melopak dia. Bengong mu. Takdir ikut juga mana tumbuk aku. Kamu pun bengong juga. Kenapa bagi buat maksiat yang Tuhan larang? Maka kaedah ni besar. Al-ihtijaju bil qadari fil masaib la fil ma'ayib. Ingatlah para jemaah sekalian. Maksudnya setiap manusia ni apa bila berlaku bencana, mati orang-orang yang disayangi ataupun berlaku peristiwa yang tidak diingini di luar daripada kehendak dia maka dia boleh ber berhujah dengan takdir sebagaimana Allah tersebut dalam surah At-Taghabun ayat 11 ma asaba min musibatin illa bi idznillah Wa man yu'min billahi yahdi qalbah Ma asaba min musibah tidak ada apa-apa yang berlaku musibah illa bi iznillah kecuali dengan kehendak Allah dengan izin Allah taala. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu siapa yang beriman dengan Allah Allah taala akan pimpin hati dia ke jalan yang benar. Uh, maka kalau kita gunakan takdir Allah taala nak lari daripada tanggungjawab nak lari daripada apa ni perkara yang mengaibkan kita kata salah salah guna takdir itu tak boleh digunakan alhamdulillah jadi belajarlah tuan-tuan ana ada syarah panjang dalam bab qada dan qadar para para, para jemaah boleh tengok dalam rakaman kita syarah kita kepada kitab perisai bagi sekalian mukallaf ataupun syarah kita kepada risalah kecil beriman kepada qada dan qadar yang ditulis oleh Syekh Abdul Hadi Hafizahullah Ta'ala Ana baca di sini Tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman kita Tentang takdir Allah Sangat penting Kalau tidak kita akan jadi manusia stres Manusia sakit jiwa Macam-macam manusia akan jadi Sebab apa? Sebab kita tak boleh menerima keadaan yang berlaku Baiklah tamat kita tentang takdir Kita pergi kepada ayat 50 Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar Dan hal kami Dalam melaksanakan apa yang kami kehendaki Tuhan kata apa saja hak kami nak Hanyalah satu cara sahaja Cepat jadinya seperti sekelip mata Allah kata apa? Kun Faya ku jadi lalu itu dia panggil arahan Allah Azza wa Jalla. Hmm. Wa laqad ahlakna asya'akum fahal mim Dan demi sesungguhnya kami telah binasakan orang-orang yang sama keadaannya seperti kamu. Ha. Oh. Orang-orang okay, okay, dulu macam kita juga berjalan atas dua kaki. Ada kepala, ada mata, ada pik, ada otak, ada akal. Maka adakah siapa yang mengambil peringatan dan pelajaran? Fahal mudakir. Muduk berjalan ke Syam, berjalan ke Yaman. Rehla tu syaitai saif ada tak? Zaman kita hari ini, kita pakat pergi sana sini. Pergi selfie sana, selfie sini. Adakah kamu mengambil pengajaran? Ataupun sekadar menghabiskan duit travel saja? Hmm. Allahu Akbar wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur dan tiap-tiap perkara yang mereka lakukan adalah tertulis dalam kitab suratan amalan Allahu akbar maktub fi az zubur az-zubur dengan makna zabur wa zabru bi makna al-kitabah sudah ditulis apa yang kamu buat apa yang kamu lakukan Allah Ta'ala tulis ditulis oleh para malaikat dalam kitab-kitab catatan la yadhillu rabbi yansa Allah Ta'ala tak akan lupa sekali-kali tu yang kata apa? wa kullu sagirin wa kabirin mustatar dan tiada perkara yang kecil dan yang besar tetap tercatat tanda tuan-tuan dalam kata-kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha Aisyah kata hisap kita ni bukan dengan kilo bukan dengan kati bukan dengan pikul tapi kita punya hisap amalan bizarrah fa man ya'mal misqala dzarratin zarah ni gak kan besar biji sawi besar atom kecil tu kira-kira kita mana telangak sangat teliti sangat dakik sangat halus dia punya kiraan kalau nak kira orang pikul, sop banyak sikit dah Habislah. Allah Ta'ala tamatkan surah kita ini dengan ayat yang cukup menenangkan jiwa, melapangkan dada, dan kata-kata semangat untuk beribadat. Innalil innal muttaqin fi jannatin wa nahar Allahu akbar Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa ditempatkan dalam jannat dalam taman-taman syurga yang indah dan dekat beberapa sungai air comel bukan air keruh susu macam kita fi maq'adi muqtadir di tempat yang sungguh bahagia di sisi Tuhan yang menguasai segala-galanya lagi yang berkuasa melakukan sekehendaknya habis insyaallah doalah tuan-tuan Allah ja'alna minal muttaqin ya Allah jadikan kita orang yang bertakwa fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir kita akan duduk dekat dengan Allah azza wajalla dalam syurga nanti insyaallah doa banyak-banyak faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz Siapa dia selamat daripada api neraka, dia akan masuk syurga. Itulah manusia yang bahagia. Alhamdulillah, tamatlah surah Al-Qamar. InsyaAllah kita akan bagi kepada surah Ar-Rahman. Surah yang kelima dari dalam surah dalam juzuk yang ke-27 ini. InsyaAllah. Subhanakallahum wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين